Hai, saya Syafiq dan ini adalah Spark TV. Pada hari ini, Spark TV bersiaran di Hotel Tabung Haji Kuala Terengganu bersempena Karnival Kewangan selama 3 hari di sini. Yang paling dinantikan sebentar lagi, pembukaan Karnival iaitu pertandingan DK Barat di antara sekolah-sekolah anjuran Bank Negara peringkat negeri Terengganu. So, jom sama-sama kita nantikan debaran dia. Ciao.
pertandingan Dikir Bijak Wang Sekolah Menengah Kebangsaan Pakar Dura. Rahsia kejayaan bagi pendikir pengurus lama masa pakar adalah kesungguhan dan komitmen yang diberikan di mana mereka berlatih lebih kurang sebulan. Sebelum pertandingan tu kita ada cuti seminggu kan. Kami duduk rumah saya, kami berlatih seminggu cuti tu. Kami tak ada tak balik rumah tapi berlatih petang malam. Memang penat tapi demi untuk mencapai kejayaan dan alhamdulillah ia membuahkan hasil dan kita boleh tengok dia alhamdulillah. Yang paling muda ada tingkatan 2 dan yang paling tua adalah saya sendiri tingkatan 6. Pada yang menang tu tahniahlah dan pada yang kalah tu boleh cuba lagi lain kali. Itu sahaja daripada saya, Syafiq, Spark TV Channel. Bye!